Chupar la son. Welcome to Jetto. Panja chicken pot to Jetto. Kitchen. Oh, Panja. Oh, Tippy. Do a tiga cut a long part. Ini charge it. Miss the bullet Panja. Panja, kalau berani. Tiga saya. Kau ni Jarjit. Kena gigit kerengga tu. Banyak sakit. Huh? Aduh. Ha, pergi ambil minyak tu. Sapu. Kumpulkan.